Ah, ¿qué? On. Up. Oh, lagi. Aduh, tak masuk lagi. Ha, ambil pula. Ha, cepat. Belakang lagi. Kalau masuk memang dia. Ah. Ya. Mama. Mama tak belakang ni, Mama. Masuk dalam bekas ni paling. Ha. Oi, sikit lagi. Ha. Baling. Bola apa jatuh? Baling. Baling. Kan lagi. Oi. Sikit lagi. Bola ambil mana? Sikit dulu. Sekejap. Ah. Cepat ambil. Bola je mana? Bola je mana? Tepi bang. Ah. Cepat dik, masukkan dalam bot bola tu. Ah. Balik. Bola tu balik. Cantik kau. Ah. Kali lu. Lagi. Lagi ni. Eh, ni last training ya, last training. Ah, cepat. Pakai je. Sikit lagi. Bola ambil mana? Sikit dulu. Sekejap. Bola ambil mana? Bola ambil. Ah. Cepat ambil. Bola je mana? Bola je mana? Tepi bang. Ah. Cantik kan dia. Ha. Kali lu. Lagi. Lagi ni. Eh, ni last training ya, last training. Ha, cepat. Ha. Pakai je. Finish. Ha, nah. Finish. Ah, nah. That's it.